Harusnya perlawanan di Padang Rugby X adalah untuk pasukan Cobras Black dan KL Tigers. Untuk pengurus pasukan bersedia di tepi padang sekarang. Untuk perempuan bawah 12, perlawanan seterusnya akan berlangsung adalah The Post, Javanicus dan Cobras. Perhatian kepada pengurus pasukan Cobras Black. Masih anda boleh datang ke khemah teknikal untuk melihat paparan keputusan. Ulang suara untuk maklumat kepada semua pengurus pasukan dan semua peserta. Anda boleh hadir ke khemah teknikal untuk melihat keputusan perlawanan. Dapatkan voucher Trusted Shark, sila dapatkan sekarang di meja teknik. Boleh membeli merchandise bagi Serdang Seven eh. Dah bawa trust. Tahun pasukan Mozak dan SMSSA sila bersedia di tepi padang rugby B. Setiap pengurus pasukan boleh menuntut voucher pembelian di khemah teknikal utama. Semua kategori ya. Semua kategori, semua pasukan yang bertanding ada 12 lelaki, ada 12 wanita, ada 15 dan ada 17. Sila dapatkan voucher anda di khemah teknikal. Depan ni dia buat sana lah.